Pulau Ubin, Singapore's second largest natural island after Pulau Tekong, has been and still remains quite the antithesis of the sprawling metropolis that is Singapore. The island's name translates to Granite Island in Malay because it was known for its granite quarries, which drew early local settlers. Between the 1950s to the 1970s, about 2,000 people lived on the island. Today, a mere 38 residents remain in one of Singapore's last kampongs. Saya dulu di Pulau Ubin, daripada kecil sampai besar, kita keluarga susah. Adik-adik ramyak. Nanti pergi bila hari 6, hari Minggu tak sekolah kan, pergi kerja. Tolak batu, angkat batu dekat kuari sana. Apuk sangat puaka. Hidup orang kampung susah. Pekerjaan orang menuri getah, tangkap ikan dan kerja apa, sapu-sapu jalan. Happy lah, semua happy. Orang kampung semua okey, bagus semua. 我住54年，我在这里长大的，在姐姐湾，是我们以前是抓鱼的嘛，后来2000年被赶，我们就搬来这里做生意了。以前比较热闹，现在比较少人有了。以前这里海鲜馆里面很多人，庙住这里的人2000多人，现在30-40个人，很少人了。可以走来走去，新加坡不习惯政府住，我们做的生意是以前是本地人，现在倒款有了，现在是游客。 新加坡没有这些地方有了吗？住在这个岛上60年了，以前在这边，现在他们全部搬出去了，剩下我一个而已。觉得新加坡的脚步太快了，这边没有压力了。 Cik dulu kat sini ada sampan, ada main sampan. Bila pergi bila pergi mana, pergi Changi nanti kayu lah sampan. Dulu tak kuat gini undang-undang dia. Dulu cik lagi kecil-kecil sama arwah bapa. Bila hari 6 minggu pergi jual kayu, jual kelapa, jual durian, jual rambutan dekat Changi, pasar lama. Tu jangan awak tak jumpa lah, pasar lama. Dah banyak sekarang, dah sunyi lah, tak ada benda lagi, tak sama macam dulu. Dulu kita sini memang happy lah, bagus bila wayang Cina, kita bersama-sama, pergi tengok ada apa-apa semua. Habis sekarang, government dah ambil, dah tak ada apa-apa, penduduk pun dah tak ada. Dah tak ada orang lagi, dah sunyi. Ada pun sesekali datang ada, kalau minggu ada dalam 10-15 orang. Even as election fever seizes the mainland during a general election, the heat hardly ever reaches the shores of Pulau Ubin. For most Singaporeans, attending a mass rally is an essential activity, and travelling to polling stations is usually a 5-10 minute affair. But for residents of Pulau Ubin, these are, quite literally, more distant experiences for them. 坐船过去投票咯，我姐姐他们是一包一两船出去的，36块啊，Expo， 我的4点到6点了，可是你要回来也包一两船了，也没有人有了来，那个时间过来啊就没有人有了来，来回72，麻烦你，他们我们个人还坐船过去不方便啊，哎呀很辛苦，乌冰岛，拿一个桶来这里蹬下去就方便了了。<笑> Rasanya tak ada beza lah. MP ni baru datang. Zaman dulu memang tak ada MP lah. Semua pakai penghulu. Mana-mana tempat pun penghulu juga kan. Ni MP ni barulah. Penghulu Cina, penghulu Cina, Melayu, ketua Melayu. Macam kita ada apa-apa hal ke apa kan, ada macam menjuri ke, budak-budak nakal ke, buat tak senonoh. Kita report orang penghulu lah. Ni penghulu panggil orang ambil tindakan lah. Gitu. Macam ada apa sesuatu kita nak buat kenduri ke apa, bukan besar-besar kan. Kita jumpa penghulu lah. Dulu banyak lah. Yang dulu-dulu lah. Macam-macam pusa, kain, tampal, apa parti-parti. Tapi sekarang dah tak ada lagi lah. Kalau dulu boleh juga kita pergi dengar kan. Dengar tak dengar, kita buka water meter atau kan kat Facebook. Ada isu alung cakap apa semua kan. Situ aje lah. Kuda bahasakan Melayu tak faham lah. Kalau bahasa orang putih, tak bodoh je tak tahu. Dan saya semua ada sampan sendiri. Taban taruh enjin. Gini ya, kita tengok wayang ke apa ke kat Changi yang ada pakai dayung. Yang ada pakai enjin. Dayung tak jauh apa. 15 minit tak sampai dah sampai. Bagit bagit tengok wayang. Malam ke 10 balik. Makan lagi di sini tak ada apa-apa. Changi juga lah. Dia yang buat bot-bot semua tinggal Singapura. Yang ada Bedok, yang ada Terminis. Jadi tak ada sini. Dia tak balik lah. 以前呢，王鼎昌总统在选总统哦，我们是在这边选的。
很多年了，我忘记了几年了，在这边投票的。我们这边聚在一起看电视，看有没有中，反对党有没有中，执政党有没有中，这样咯。不管反对党赢还是BAP赢也是没有差别。 Mungkin datang sini rasa macam fikiran tenang, syok lah. Macam suka lah, ingat umur tempat lama kan. Kat Singapura tak ada apa-apa lah rasa. Memang kemudahan banyak, tapi tak ada apa benda lah. Kita pergi penat, rumah tepi kedai kopi, agak start. Kedai kopi, nak start 10 minit baru jalan. Tapi pun tak start juga. Kita dah biasa kat sini. Macam mana pun makan tak makan-makan Maggie pun, kita sedap kat sini.